Kita baca sikit buku ni. Dosa-dosa yang dianggap biasa. Dosa-dosa yang dianggap biasa. Dosa yang ke-21. Dosa ni selalu berlaku dan dianggap biasa. Dan sangat-sangat banyak berlaku. Apa dia? Itu kata pengarang buku ni, Syekh Saleh Al-Munajjid, hafizahullah, iaitu wanita berpergian tanpa mahram. Musafir tanpa mahram. Dalam As-Sahihaini, dalam kitab Sahih Bukhari dan Muslim, Ibn Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, "La tusafirul mar'atu illa ma'azi mahram." Maksudnya tidak dibolehkan seseorang wanita berpergian ataupun bermusafir kecuali dengan mahramnya. Hadis sahih riwayat Muslim, Bukhari dan Muslim. Jadi hadis ini cukup jelas, Nabi larang jangan musafir tanpa mahram. Ketentuan di atas berlaku untuk semua bentuk safar ataupun berpergian. Bahkan termasuk dalam pergi haji. Pergi haji ni dalam mazhab kita Syafi'i, dia kata boleh musafir, wanita musafir tanpa mahram untuk mengerjakan haji yang wajib yang pertama. Haji yang kedua tak boleh dah. Tapi ada juga pendapat yang lagi tegas, apa dia? Hadis ini tak sebut kecuali haji. Maknanya selagi kamu tidak ada mahram, haji pun tak boleh pergi. Kena tunggu ada mahram. Jadi jangan risaulah kalau perempuan tak ada mahram tak boleh pergi haji, jangan risau. Sebab apa? Sebab dia memang tak cukup syarat. Yang perlu risau apa dia? Kamu pergi melanggar syarat. Ketentuan di atas berlaku untuk semua bentuk safar, bahkan termasuk di dalamnya pergi haji. Bepergian wanita tanpa diiringi mahram bisa memperdayakan orang-orang fasik, sehingga bisa saja mereka tak segan-segan memangsanya. Di sisi lain, wanita berada dalam posisi yang lemah dan tidak berdaya, sehingga tak jarang ia justru terbujuk ataupun dipujuk oleh laki-laki. Paling tidak dengan keseorangannya itu, kemuliaannya sebagai wanita mungkin tergadai. Demikian pula halnya dengan perjalanan melalui udara. Walaupun dia dihantar oleh mahramnya masa ke airport, sampai ke atas pesawat, dan dijemput pula bila sampai, dijemput pula mahram yang lain saat tiba di tempat tujuan. Kita bertanya, ini kata penulis, wanita jangan marah kat saya baca buku ni. Kita bertanya, siapakah orang yang duduk sebelah wanita sepanjang perjalanan tu? Dia naik kapal terbang kan? Kita tahulah seat kapal terbang tu ada jarak tak 1 meter? Tak ada. Duduk sebelah kan? Siapa duduk sebelah dia? Duduk pula bukan sekejap tu. Kadang-kadang nak keluar masuk kan? Kadang-kadang sampai 8 jam. Kadang-kadang dia tertidur. Kadang-kadang lelaki tertidur, terlentuk atas dia kan? Kita bertanya siapakah orang yang duduk di sebelah wanita tersebut sepanjang perjalanan. Juga seandainya terjadi kerusakan sehingga pesawat mendarat di bandaran Indonesia lah, bandar udara, airport lah. Atau terjadi keterlewatan ataupun perubahan jadual. Apa yang bakal terjadi? Sungguh kemungkinan semacam itu acap kali terjadi, kan? Kadang-kadang kapal terbang terpaksa landing di tengah jalan kan, di India. Duduk pula satu malam di hotel situ. Perhatikanlah betapa tegas aturan syariat Islam dalam soal mahram. Untuk menjadi mahram dalam perjalanan disyaratkan adanya 4 hal. Siapa yang boleh jadi mahram ni? Itulah sama ada suami kita, ataupun bapa kita, ataupun anak lelaki kita. Tapi syarat dia, satu, Muslim. Kalau kafir tak boleh. Yang kedua, baligh. Kalau anak kita lelaki belum baligh, tak boleh jadi mahram. Yang ketiga, berakal. Kemudian lelaki, 4 syarat. Muslim, baligh, berakal dan lelaki. Rasulullah SAW bersabda, ini syarat yang disebut oleh Nabi, abuha, bapa dia, au ibnuha, ataupun anak lelakinya, au zaujuha, ataupun suaminya,
au akhuha ataupun saudara laki-lakinya, au zu mahram minha ataupun mahram daripada wanita tersebut. Mungkin pakcik dia kan. Okey, habis ha? Yalah, mungkin orang tanya, ada pendapat yang mengatakan boleh apabila perjalanan itu adalah selamat. Ya, pendapat ulama terkini lah, termasuk pendapat Dr. Yusuf Al-Qardawi. Tapi kalau ikut dalil yang paling sahih, yang paling kuat dan yang paling selamat ialah tak payahlah. Kalau boleh elakkan. Kalau matlamat hidup kita nak redha Allah. Tapi kalau matlamat kita nak melancur, nak berjalan, terserahlah. Nak belajar pun samalah. Apa keperluan wanita belajar luar negeri? Sebenarnya wanita belajar luar negeri, balik-balik dia jadi apa? Kalau jadi doktor di universiti kat Malaysia berlambak dah. Kan? Nak jadi apa lagi? Semua jenis bentuk pengajian ada di Malaysia. Tapi tugas wanita yang paling utama apa dia? Seorang ibu, seorang isteri. Kalau nak belajar, tanggungjawab sebagai seorang isteri dan ibu, perlu tak pergi luar negeri? Tak. Kadang-kadang pergi belajar tinggi-tinggi, balik, tak jalankan tanggungjawab sebagai isteri dan sebagai ibu. Sebab apa? Dah jawatan besar, mengaji tinggi. Wallahu a'lam. Okey.